hari ni saya akan sharekan sedikit lah pasal CatCut. Okay, kalau sebelum ni saya sendiri suka share pasal Femora, tapi saya rasa Femora dan CatCut dia dah bekerjasama ataupun di bawah satu company yang sama. Jadi dia mengeluarkan satu apps yang baru lah, dinamakan nama baru iaitu CatCut. Kita akan klik campur lah. Bila kita klik campur ni, dia akan cari kita punya album dalam phone ni. Phone tu sama ada contohnya saya punya screenshot ke, WhatsApp image ke, kamera ke. Jadi kita simpan kita punya video tu di sini. Kita akan panggil di dalam CapCut. Jadi new project ni kita akan select video yang kita nak. Curi dulu lah, curi dulu, edit, split, speed dan sebagainya lah. Selepas tu kita biasanya kalau video kita akan buat trim. Trim ni adalah kita nak potong, nak gunting, nak remove sebahagian video. Okey, yang di dalam edit tu kita ada split. Kalau kita split ni kat bawah ni gambar gunting. Okey, dia ada split tu Ada split, ada speed, ada volume, animation dan sebagainya. Okey, saya pergi kepada split dulu. Split ni maksud dia saya nak splitkan video tu Kalau tengok kat sini asal dia di warna biru. Saya play. Okey. Kalau perasan dekat tengah-tengah tu, kalau video asal ni dia tak ada garis tu, garis split tu. Jadi kalau kita nak split, kita boleh klik edit, tekan split, dia akan splitkan video tu macam tu. Kalau okey, kita tekan right tu, tanda-tanda right tu, jadi crop Kalau tak nak, kita tekan reset, kat tepi tu dia akan patah balik asal video. Sebelah edit tu ada filter. Okey, filter kalau tengok kat sini, filter ni lebih kepada dia berubah warna lah. Dia nak filter. Okey, contoh kat sini dia kata robust. Okey, boleh tengok robust tu macam mana. Ada perbezaan tak? Kadang-kadang tak nampak sebab dia warna biru. Tadi warna purple kan, bila robust tu dia macam biru-biru sikit Kalau asal macam mana, dia lebih biru ke metal. Mungkin warna lah warna metal mungkin brown, sedikit brown green mark dia putih sedikit hijau-hijau putih tu. Sebab tadi asal dia biru, bila campur green dia dah kadang nampak, kadang tak nampak dia punya efek tu Okay, ni antara yang boleh dimasukkan sound ni, maknanya dia kena login TikTok ataupun video audio yang ada di dalam. Tapi dalam phone dia boleh dapat ke tak? Tadi saya tekan dia suruh sign in, maknanya dalam library TikTok dia boleh masuk Okay, efek, efek audio. Macam tu tepuk tangan tadi, saya dah tunjuk dah voice over Okay, audio, kalau teks ni teks lah, perkataan Boleh add text, text template, auto caption, stiker